Selamat itu juga pada pagi ini kami nak kongsi pada anda berkenaan Festival Mutiara Seni 2024 ataupun ringkasnya dipanggil sebagai FMS 2024. Tapi sebelum itu, sama-sama kita saksikan persembahan ini terlebih dahulu. Seronok kan pada pagi ini bila kita dapat saksikan satu persembahan yang rancak daripada murid Sekolah Seni Malaysia. Jadi hari ini untuk kita berkongsi lebih lanjut berkenaan dengan FMS 2024, iaitu Festival Mutiara Seni 2024. Saya perkenalkan seorang tetamu di studio terlebih dahulu, iaitu Cik Zainurin Haji Muhammad Nur, Pengarah Bahagian Sukan, Kurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya kongsi pagi Cik Zainurin. Waalaikumsalam. Okey, saya difahamkan FMS ini sudah dilaksanakan sejak tahun 2011 lagi. Ya, ya. Jadi ini satu program yang pada hemat saya cukup matanglah untuk kita menonjolkan bakat-bakat terutamanya para pelajar anak-anak murid dalam industri kesenian ini. Jadi mungkin saya rasa elok mukadimah terlebih dahulu bagaimana boleh lahirnya program FMS ini dan bagaimana sebenarnya program ini membantu murid untuk menceburi ataupun menggilap bakat mereka sebagai seorang pelajar seni. Okey, terima kasih semua. Jadi program Festival Mutiara Seni ini kita adakan setiap tahun sejak tahun 2011, dan dia sebenarnya adalah satu platform kepada murid-murid ni yang berada di Sekolah Seni Malaysia seluruh negara. Kita ada 5 buah Sekolah Seni Malaysia. Jadi murid-murid Sekolah Seni ini kita gilap daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Dan seni yang terlibat ni selain daripada yang dipertontonkan tadi, kita ada seni visual, seni tari, seni teater dan seni muzik. Jadi dalam festival Mutiara Seni nanti keempat-empat tu akan digabungkan sama sekali. Dan kita Festival Mutiara Seni ini akan diadakan pada 3 Februari ini di Institut Dewan Amdian Baki, Institut Pendidikan Guru Malaysia di di KL. Ya, jadi pada masa itu semua murid-murid yang telah terpilih ini akan mengadakan persembahan masing-masing dan menunjukkan kemenjadian daripada hasil yang telah dipelajari semasa berada di sekolah dalam bilik darjah dan akan dipertontonkan kepada orang ramai. Mungkin ramai tak tahu berkenaan kewujudan Sekolah Seni Malaysia ini kan. Mereka dikira sebagai pelajar sepenuh masa. Ada subjek-subjek lain selain daripada subjek seni yang dipelajari? Okey, Sekolah Seni Malaysia ni kita
pemilihannya di peringkat awal lagi, ya, selepas daripada dia sekolah rendah, dia nak masuk ke sekolah menengah. So kita ada proses pemilihan di mana pelajar-pelajar yang berbakat ini yang akan melalui interview dan sebagainya. Jadi yang terpilih itu, ya, dia akan masuk dan dia akan dilatih selama 5 tahun lah. Jadi kita ada Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur, Sekolah Seni Malaysia Johor, Sekolah Seni Malaysia Sarawak, dan kita ada di Perak dan satu lagi di Sandakan lah. Jadi setakat hari ini apa yang kemenjadian pelajar ni memang sangat bagus, kerana ada pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang boleh bukan saja dapat melakukan pencapaian di peringkat kebangsaan, malahan sampai ke peringkat antarabangsa sekalipun. Dan saya kira kemenjadian pelajar ini adalah satu yang baik, ya, dalam memenuhi aspirasi negara untuk mengekalkan budaya dan warisan yang kita ada. Yalah, macam kita tengok tadi persembahan daripada itu, mereka juga merupakan murid-murid daripada Sekolah Seni Malaysia, begitu yakin sekali berada di hadapan kamera. Jadi itu antara yang diasah oleh para pelajar, oleh para guru kepada para pelajar ini, terutama di Sekolah Seni Malaysia. Jadi kita nak bercakap dengan pelajar berkenaan Festival Mutiara Seni ini, selain daripada persembahan-persembahan yang akan disajikan oleh murid-murid daripada Sekolah Seni Malaysia, apa antara aktiviti lain sudah pun disusun untuk mereka yang ingin menyaksikan ataupun memeriahkan festival itu nanti? Okey. Dia main dia ialah, yang utama ialah konsert yang kita akan buatlah, iaitu persembahan muzik dengan tarian dan nyanyian daripada murid-murid. Selain daripada itu juga, di samping itu kita selitkan teater. Kemudian kita ada pameran seni-seni visual ni. Jadi ada pameran lukisan dan sebagainya lah, termasuklah arca-arca yang telah dihasilkan oleh murid-murid itu sendiri semasa di sekolah. Jadi tadi berbalik kepada pertanyaan Sudri kan. Jadi pelajar-pelajar ni, dia selain daripada mengambil subjek-subjek seperti pelajar lain di tingkatan 1 dan 4, dia ada tambahan, ya, mata pelajaran-mata pelajaran yang berkaitan dengan seni. So apa yang dibelajar di dalam bilik darjah itu, apa yang dibuat itu, yang inilah yang akan dipertontonkan. Jadi ini sebagai satu showcase lah, platform untuk pelajar-pelajar ini menunjukkan kebolehan sebenar di pentas yang utamalah, yang dilihat oleh ramai penonton dan sebagainya. Ini macam sekolah sukan tapi versi seni, ya. Sekolah sukan pun ada juga, ada 5. Sekolah sukan tu dia fokus untuk sukan lah, maksudnya ya, pelajar. Melahirkan atlet-atlet. Melahirkan atlet kan? Ya. Jadi Sekolah Seni Malaysia ni melahirkan kata mereka yang ada bakat dalam bidang dalam seni. Dalam bidang seni, ya. Okay. Sekolah sukan pun kita ada 5. Jadi sekolah seni pun ada 5. Jadi kalau sukan-sukan sukan, dia mewakili negara dalam bidang sukan. So yang ini mewakili negara dalam bidang seni. So kita bakat-bakat inilah yang kita akan asuh dan asah dia sampai ke peringkat yang paling tinggi yang kita boleh capai. Sebab kalau sekolah harian biasa, ya, kita ada sebenarnya kurikulum seni, tapi dia sampinganlah. Kalau kita masuk sekolah seni ni, seni itu akan diterapkan dengan lebih banyaklah jika nak dibandingkan dengan sekolah harian ataupun sekolah berasrama yang lain kan. Okey, bagaimana setakat ini sambutan orang ramai terhadap festival ini? Manakala ini sudah dilaksanakan pada tahun 2011 dan ini merupakan acara tahunan. Bagaimana setakat ini sambutannya dari tahun ke tahun? Sambutannya sangat menggalakkan. Ya, sebab kita gini, selain daripada dia boleh lihat secara bersemuka, kita juga ada secara online, ya, live. Malahan sekarang ni kita untuk seni visual dan sebagainya ini, kita ada pameran secara digital pun. Ya. Mana kalau siapa yang tak datang situ pun boleh tengok di tempat lain. Dan mungkin tempat itu pun agak terhad. Ya. Kita boleh muat dalam 1,000-1,300 orang dan sebagainya. Jadi selain daripada itu, dia boleh melihat secara online. Lah. Tapi setakat hari ini, ya, pelajar-pelajar lepasan daripada sekolah seni ini memang permintaannya sangat tinggi. Lah. Orang kata dari segi kebolehpasaran tu memang ada. Jadi sentiasa ada agensi-agensi ataupun dalam persembahan-persembahan yang kita buat, ya, pelajar-pelajar sekolah seni ini sentiasa mendapat jemputan, ya, untuk membuat persembahan di mana-mana. Malahan kita bukan saja terlibat
di peringkat sekolah daerah negeri sampai ke peringkat kebangsaan, ya, malah mereka boleh sampai ke luar negara pun. Dan kita ada juga memenangi banyak pertandingan yang dianjurkan sampai ke peringkat antarabangsa. Okey, seperti yang sedang saksikan visual sekarang ini, ini adalah persembahan daripada pelajar seni sekolah, jadi apa antara setakat ini tadi Cik Zainul ada kongsikan kejayaan-kejayaan dilakar di peringkat antarabangsa. Setakat ini apa yang mungkin boleh dikongsikan bersama dengan penonton bentuk-bentuk kejayaan daripada pelajar-pelajar ini? Biasanya bila dia mereka ke peringkat antarabangsa ini, mereka dapat jemputan dan sebagainya ya, untuk persembahan. Contohnya tempoh hari ada pertandingan di Itali. Dan sebagainya. So bila mereka pergi ke sana, memang ada kejayaan yang dicapai lah. Sebab Malaysia ni keunikan dia sebab kita ada berbagai bentuk persembahan, contohnya tarian tadi ya, yang berbeza daripada tempat lain. Dan kalau kita lihat daripada apa yang ditonjolkan oleh pelajar kita ini, memang menarik ya. Bukan saja menarik minat di peringkat kita, tapi di peringkat antarabangsa. Sebab kelainan itu nyata dan budaya itulah yang kita nak perkenalkan ke seluruh dunia. Okey, antara objektif lain dengan penganjuran festival ini selain daripada menonjolkan bakat-bakat anak murid daripada Sekolah Seni Malaysia ini, apa antara yang cuba dicapai menerusi penganjuran festival ini? Okay, jadi kita sebab kita nak beri pendedahan, yang paling utama ialah kita nak beri pendedahan kepada murid-murid ini dalam suasana yang sebenar. Jadi kalau selama ni mereka ni hanya berlatih di sekolah, diajar oleh guru-guru dan jurulatih seni mereka. So kita nak beri pendedahan kepada mereka, kepada suasana yang lebih besar, supaya dia dapat membuat persembahan di platform yang lebih besar. So macam kali ini kita semua orang boleh tengok. Jadi bukan setakat dalam kepompong dia. Sebab pada masa akan datang, selepas mereka keluar dari sekolah, mereka akan menceburi industri ini. So pendedahan lebih awal itu sangat penting, supaya bila mereka berada di industri, mereka sudah biasa dan tak kekok lagi. Dan performance dia mungkin lebih baiklah pada masa akan datang. Saya teringat pula macam industri K-pop kan, macam mana dia train budak-budak. Budak-budak umur 10 tahun nak jadi artis lah, tapi itu dekat Korea Selatan lah kan. Tapi saya rasa lebih kurang sama jugalah di Sekolah Seni Malaysia pun. Kalau kita boleh saksikan ni, adik-adik yang berjaya melakar kemenangan bagi kategori murid sekolah. Ini cukup membanggakan sebenarnya. Kadang-kadang mereka tidak mendapat liputan yang mencukupi. Daripada hemat saya, bakat mereka ini sudah digelar daripada kecil kan. Jadi sedikit harapan daripada Cik Zainuri sendiri dan juga mungkin boleh war-warkan dengan lebih lanjut bersama dengan penonton secara ringkas. So tema kita dalam festival muzik kali ini ialah Gema Muzik Layar. Sebab kita nak persembahkan original soundtrack daripada tahun 60-an sampai sekarang. So ada segmen-segmen tahun 60-an, 70-an, 80-an, 90-an sampai tahun 2000 sehingga sekarang. So persembahan itu disusun sebegitu rupa supaya budaya seni itu tidak hilang daripada dulu sampai sekarang. Bagaimana kita nak membugarkan, menyegarkan ya, supaya seni itu terus berkembang ya, daripada zaman dulu sampailah zaman sekarang. Dan kalau kita tengok tarian dulu ya, seni-seni dalam tarian dulu masih lagi dikelakkan, walaupun tadi yang dipersembahkan itu tarian dalam bentuk moden, tapi ciri nilai itu masih lagi tetap dikekalkan. Baik, terima kasih kepada Cik Zainuri sampai kita hari ini untuk berkongsi berkenaan Festival Mutiara Seni 2024. Semoga penganjurannya dapat dilaksanakan dengan jaya dan juga melahirkan lebih ramai lagi pelajar yang berbakat dalam industri seni.